Kalau korang pakai Raptor, tak tahu benda ni, kalau jadi apa-apa, tak tukar, jangan salahkan aku. Assalamualaikum. Okay, so hari ni ada benda yang aku nak share dengan korang. Khas untuk pengguna-pengguna Ranger Raptor 3.0 V6 petrol sahaja. Terima kasih kepada sahabat aku, Musin daripada Kuala Besut, kerana tinggalkan dia punya Raptor dekat aku. Sebenarnya dia tinggalkan pada aku untuk nak suruh servis. So jadi di masa itulah aku discover satu benda yang mana benda ni wajib korang tukar dalam mileage 50,000 km. Aku recommend 50,000 km. Iaitu apa tau benda ni? Di bahagian ni adalah satu benda wajib korang kena tukar pada setiap 10,000 km. Okey. Apa benda ni? Ini adalah dia punya oil filter dia duduk. Oil filter dia duduk kat dalam ni. Plastik housing ni. Raptor petrol dia gunakan housing plastik. So jadi bila benda dah selalu panas, lama-lama dia akan jadi macam orang panggil sedaging lah. Okay. So yang akan menyebabkan benda tu susah nak buka. So jadi saya suggest 50,000 tu korang dah boleh tukar untuk nak mengelakkan daripada terjadinya berlakunya patah trip ke, dia punya apa saja benda tu berlaku rosak lah. So cost dia korang jangan risau. Beza dia, okay, di antara korang tukar oil filter, dia punya filter tu saja dengan sekali dengan housing, beza dia RM8 sahaja. Beza dia tak banyak pun. Jadi korang extrakan RM8. Korang kena mention sebab dalam benda ni tak ada dalam buku tau. Benda ni tak ada dalam buku. So dia orang tak akan tukar. So jadi apa yang korang boleh buat is dalam masa mileage 50,000 korang kata cek servis kali ni saya nak tukar sekali dengan filter, oil filter housing. Bentuk dia macam ni. Kau tengok gambar ni. So jadi aku dah tag gambar ni. Sekurang-kurangnya kalau kata nak tahu, korang boleh tunjuk gambar ni. Dia tanya kenapa nak tukar. Cakap tak apa cik, tukar je. Saya nak tukar sekali. Sebab harga dia beza. Yang aku buat kepada customer aku tu, beza dia RM8 saja korang kena tambah daripada yang asal. So jadi rasa benda ni bermanfaat, berguna, boleh tolong sharekan kepada user Raptor 3.0 V6 yang lain. Assalamualaikum, saya Erifat daripada Kota Baru, Kelantan.